Hai, Assalamualaikum. Saya Zul dari Aquaponik dan DIY Malaysia. Hari ini kita sambung lagi dengan persediaan tangki untuk menternak ikan siakap dalam polytank secara aquaponik dekat rumah. Dalam video yang lepas saya dah share tentang persediaan tangki dan juga cara untuk kita buat rawatan air, macam mana kita nak rawat air pipe yang kita gunakan ni supaya sesuai untuk kita menternak ikan siakap. Dan hari ini kita sambung lagi dengan filter, dan secara asas yang dalam sistem aquaponik ni kita ada dua kategori filter. Yang pertama adalah mechanical filter dan yang kedua adalah biofilter. Okey, inilah filter-filter yang saya akan gunakan untuk sistem ternakan ni. Kat sini kita ada dua mechanical filter dan yang paling hujung ni adalah biofilter. Dan cara untuk buat ketiga-tiga filter ni, tuan-tuan boleh tengok link video sebelum ni. Saya akan letakkan link dekat atas ni. Dan hari ni saya akan tunjukkan tuan-tuan macam mana cara sistem filter ni berfungsi. Saya akan tunjukkan apa yang ada dalam setiap filter ni. Okey, dalam sistem ni kita ada dua tangki ternakan dan kedua-dua tangki kita boleh gunakan untuk menternak ikan. Ini adalah main tank, tangki yang kita buat persediaan dalam video yang lepas, dan kita ada lagi satu tank yang kita panggil sebagai sump tank. Untuk sump tank ni saya gunakan tank yang lebih kecil. Tank ni cuma 100 gallon bersamaan dengan 454 liter, dan yang paling penting sump tank ni mestilah lebih rendah daripada kita punya main tank. Untuk sistem ni, kedudukan water pump adalah dalam kita punya sump tank. Dalam kita punya main tank tak ada pump, cuma kita letakkan oksigen saja. Jadi kita punya pump ni kita akan letakkan dalam kita punya sump tank. Dan untuk memudahkan pemahaman tentang macam mana sistem filter ni berfungsi, saya akan pasangkan pipe ni sebagai demo. Tapi sebelum saya onkan pump ni, satu soalan yang paling famous untuk sistem aquaponik adalah size pump. Berapa besar pump yang kita gunakan dalam sistem aquaponik ni. Berbeza dengan sistem RAS, size pump kita tentukan berdasarkan jumlah air yang ada dalam sistem. Dan untuk sistem RAS, air yang kita pump ni hanya masuk ke dalam filter sahaja. Tapi untuk sistem aquaponik ni, pump ni akan pump air masuk ke dalam filter dan juga ke dalam takung tanaman. Jadi untuk sistem aquaponik ni kita kena gunakan pump yang lebih besar. Dan tak ada masalah kalau tuan-tuan gunakan pump yang terlebih besar pun, sebab kita boleh buat diversion macam ni. Bagi contoh ni, kalau pump ni air terlalu kuat, kita boleh buka sikit valve ni dan air akan keluar juga dekat sini dan akan mengurangkan jumlah air yang keluar dekat pipe ni. Dan kalau kita nak kuatkan jumlah air yang lalu dekat pipe ni, apa yang kita boleh buat, kita boleh tutup sikit ball valve ni. Air yang keluar sini akan berkurang dan air yang keluar kat sini adalah lebih. Bagi contoh, pump yang saya gunakan ni, dia punya flow rate 2000 liter per hour, power cuma 35 watt. Saya akan masukkan balik pump ni ke dalam sump tank, kemudian kita akan onkan pump ni supaya tuan-tuan boleh nampak macam mana sistem ni bekerja daripada aliran air dan sebagainya. Bila dah tahu aliran air ni, barulah kita boleh tengok macam mana filter ni berfungsi. Okey, untuk pump ni tuan-tuan ada pilihan sama ada nak running, nak onkan pump ni 24 jam sehari ataupun nak on 12 jam saja, tuan-tuan boleh gunakan timer. Tapi kalau kita on 24 jam ada kebaikan juga, ada kelebihan juga, sebab air yang masuk ni boleh menghasilkan oksigen tambahan. Tapi untuk sistem ni pada peringkat permulaan ni saya akan on 24 jam je. Okey, saya dah onkan pump. Jadi sekarang ni apa yang berlaku? Air daripada sump tank dah mula masuk ke dalam kita punya main tank, dan konsep main tank ni kita ada solid lifting overflow. Jadi apa yang akan jadi, bila air dah semakin bertambah dalam kita punya main tank ni, air ni akan overflow, dia akan melimpah keluar melalui SLO, dan air yang keluar adalah air di bahagian bawah. Dan kelebihan SLO ni, sebab bila air yang keluar adalah air di bahagian bawah, jadi semua kotoran yang termendap di bahagian bawah ni akan keluar melalui SLO dan masuk ke dalam filter kita yang pertama. Filter kita yang pertama adalah solid waste filter, dan sekarang ni kalau kita tengok, air yang melimpah daripada main tank dah mula masuk ke dalam filter yang pertama ni daripada bahagian bawah. Kemudian dia akan naik ke atas. Dan jadi sekarang ni air bersama kotoran tadi dia akan masuk ke bawah, naik ke atas, dan kotoran tadi akan jatuh ke bahagian bawah. Dan untuk cara nak buat filter ni, tuan-tuan boleh tengok video sebelum ni, saya dah tunjukkan dengan detail satu persatu, step by step macam mana tuan-tuan nak buat filter ni, dan saya cerita juga macam mana sistem filter ni berfungsi. Dekat filter yang pertama ni ataupun solid waste filter ni, bila air yang masuk ni semakin banyak, dia akan overflow melalui pipe ni pergi ke filter kita yang seterusnya, filter yang kedua. Dan filter yang kedua ni masih lagi dalam kategori mechanical filter. Dalam filter yang kedua ni kita akan masukkan span, sebab air yang masuk pada filter yang pertama ni akan masuk pada bahagian bawah dan dia akan naik keluar pula dekat sini. Jadi dekat dalam ni kita akan letakkan span filter. Saya akan keluarkan dulu bahagian ni untuk kita pasangkan span. Air dah mula masuk dari filter pertama masuk ke filter kedua. Okey, ini span filter yang akan kita masukkan ke dalam filter yang kedua. Okey, untuk filter yang kedua ni, air akan masuk pada bahagian atas daripada filter yang pertama. Air akan masuk sini, dia akan turun ke bawah, dia akan keluar ikut tepi ni. Okey, kedudukan dia macam ni. Dan di bahagian bawah sekali kita letakkan span yang paling besar, yang lubang paling besar.
kemudian yang kecil sikit, dan yang atas sekali adalah yang paling halus. Jadi kotoran tu dia akan terperangkap dekat bawah dulu, dan kalau kotoran tu kecil dia akan sangkut kat sini, dan kalau kotoran yang semakin kecil dia akan sangkut dekat sini. Dan untuk filter ni, lapisan yang biasanya akan cepat kotor adalah yang paling atas lah, yang paling halus ni. Dan yang ni filter ni murah je. Dan kebiasaannya lah kalau kita nak tukar pun kita akan tukar yang atas ni saja. Yang bawah ni boleh pakai lama. Dan yang paling bawah ni, yang ni sama macam Japanese made. Yang ni kita boleh pakai sampai bila-bila. Dan untuk cuci ni, biasanya saya cuci filter yang bawah ni, span ni saya cuci dengan menggunakan water jet. Memang mudah kita cuci gunakan water jet. Saya akan pasangkan span tadi ke dalam filter kita yang kedua. Inilah gambaran keadaan dalam filter yang kedua. Air masuk daripada sini, turun ke bawah, kemudian akan naik balik dan akan ditapis dengan span ni. Dan air tadi bila dah makin banyak, dah overflow, dia akan masuk pula ke filter kita yang ketiga, ke dalam kita punya biofilter. Kita tengok pula dalam biofilter. Kita tengok pula dekat kita punya filter yang ketiga ataupun biofilter. Air yang dah ditapis melalui span daripada filter yang kedua tadi akan masuk pula ke dalam kita punya filter yang ketiga ataupun biofilter. Dalam biofilter ni saya letakkan K1 media filter ni sebagai perumah untuk bakteria, sebab dalam aquaponik ni kita bukan saja menternak ikan, tapi kita juga menternak bakteria baik. Bakteria baik ni akan bantu kita untuk tukarkan amonia kepada nitrit dan juga kepada nitrit. Nitrit itu adalah baja kepada tanaman. Kalau kita tengok sekarang ni, dalam kita punya biofilter ni air dah penuh dan dia dah melimpah keluar, masuk balik ke dalam kita punya sump tank. Inilah kitaran air dalam sistem ni. Jadi sekarang ni berapa banyak air yang masuk ke dalam main tank, dia akan keluar ikut filter ni semua, dia akan masuk balik ke dalam kita punya sump tank. Kalau laju air yang masuk ke dalam kita punya main tank, lajulah air yang akan keluar masuk balik ke dalam sump tank. Dan sekarang ni kalau kita tengok dalam sump tank ni, air dah semakin berkurang sebab air dah masuk, dah isi ke dalam ketiga filter ni. Jadi sekarang ni kita kena isi balik air ke dalam sump tank ni. Dan proses tambah air ni biasanya kita akan buat 2 hingga 3 minggu sekali. Bila kita tengok air dalam sump tank dah semakin surut, baru kita akan tambah, baru kita akan top up. Dan untuk sistem aquaponik ni, kita tak perlu tukar air langsung dan kita cuma tambah bila air semakin berkurang, air semakin surut. Inilah kelebihan sistem aquaponik berbanding dengan sistem beras. Dalam sistem beras kita kena tukar air, tapi aquaponik ni tak payah nak tukar, cuma tambah bila air dah semakin berkurang saja. Dan yang penting untuk biofilter ni, biofilter adalah tempat untuk bakteria membiak. Bakteria akan tinggal dalam ni sebab sistem ni memang kita perlukan bakteria yang baik untuk convert amonia kepada nitrit, nitrit kepada nitrit. Nitrit adalah baja pada tanaman. Jadi dalam biofilter ni kita akan ada benda hidup, kita ada bakteria baik. Jadi bakteria ni benda hidup, dia perlukan oksigen. Di dalam biofilter ni kita akan letakkan acetone untuk oksigen. Ini saya akan tambah lagi kemudian. Okey, untuk sumber bakteria dalam kita punya biofilter ni ada dua cara. Yang pertama secara semula jadi, lama kelamaan bakteria akan wujud dalam ni, ataupun kalau kita nak percepatkan lagi kehadiran bakteria tu, kita boleh letakkan dalam ni EM4+. Tapi sekarang ni EM saya belum sampai lagi. Bila dah sampai nanti baru saya akan masukkan dalam ni. Okey, itulah sebuah sikit gambaran tentang perjalanan sistem ni. Dalam sistem ni kita ada dua tangki ternakan. First kita ada sump tank, kemudian kita ada main tank. Pump kita dalam sump tank, kita akan pump air daripada sump tank masuk ke dalam main tank, dan pada masa yang sama dia akan pecah dua, satu masuk ke dalam sump tank dan lagi satu akan masuk dalam kita punya sistem tanaman. Okey, bila air dah masuk ke dalam main tank ni, air akan melimpah, dia akan keluar melalui SLO, masuk ke dalam kita punya solid waste filter, kemudian masuk kita punya span filter, dan last sekali masuk ke dalam kita punya biofilter. Dalam biofilter kita letakkan K1 sebagai media filter, kita letak oksigen, dan air yang melimpah keluar pada biofilter akan masuk balik ke dalam sump tank. Jadi secara tak langsung, air daripada sump tank tadi masuk ke dalam kita punya main tank, kotoran daripada main tank ni akan keluar ke dalam filter, dan air yang masuk balik ke dalam sump tank adalah air yang telah ditapis. Jadi air dalam sump tank akan jadi lebih bersih. Dan untuk sistem ni, plan saya nak masukkan 100 ekor benih ikan siakap. Dan itu saya dah buat undian dekat channel Aquaponik Malaysia, sama ada nak masukkan siakap merah ataupun siakap putih. Tapi malangnya best kali ni tak ada siakap merah, yang ada cuma siakap putih. Jadi saya akan masukkan 100 ekor siakap putih dalam ni, dan selepas 3 bulan semuanya okey, baru saya akan masukkan siakap merah ke dalam tangki yang lagi satu, ke dalam sump tank, sebab talapia tu dah besar, memang dah start harvest. Jadi kita akan ada dua jenis ikan lah. Kita akan ada siakap putih yang dah besar, dan kita akan ada pula anak benih yang baru, siakap merah dalam sump tank. Dan selepas ni saya akan share pula tentang apa yang saya buat untuk saya pasangkan external battery kepada pump oksigen. Sebab untuk ternakan ikan siakap ni,
pam oksigen tak boleh mati langsung. Sebab tu kita perlukan backup power untuk pastikan kita punya pam oksigen akan terus hidup sekiranya tak ada power daripada TNB. Dan berdasarkan test saya tu dan kiraan, pam tu boleh bertahan selama 3 hari tanpa power daripada TNB. Dan kemudian selesai video pasal pam tu, saya akan share pula tentang sistem tanaman. Dan untuk sistem aquaponik ni, sistem tanaman kita akan gunakan sistem gutter bed sebab saya nak jimatkan jumlah penggunaan leka ball, sebab sekarang ni leka ball susah nak dapat dan kalau ada pun harga agak mahal. Jadi kita akan cuba untuk jimatkan penggunaan leka ball. Dan sebenarnya untuk sistem ternakan kali ini memang agak mencabar sebab sekarang ni bulan puasa, kemudian kita nak raya. Saya pun sama juga macam tuan-tuan, nak balik kampung, nak beraya. Jadi kali ni memang lebih mencabar lah. Saya kena pastikan pam oksigen sentiasa hidup. Dan lagi satu, kat rumah ni bila dah tak ada orang nanti tak ada siapa yang nak bagi makan ikan. Jadi kita perlukan auto feeder. Dan untuk auto feeder ni sama ada nak beli yang dah siap ataupun yang DIY, saya tak pasti lagi. Tapi saya dah buat research sikit lah macam mana nak DIY kita punya auto feeder. Dan setakat ni berdasarkan test memang berfungsi dengan baik. Cuma saya belum pasangkan lagi. Dan untuk video macam mana nak buat DIY auto feeder tu saya akan share juga nanti. Tapi kalau sempat lah, kalau tak sempat saya akan share selepas Hari Raya lah. Jadi nampaknya sampai setakat ini saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Aquaponik Malaysia. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.